Tindakan Timbalan Presiden UMNO Tan Sri Muhyiddin Yassin berucap secara terbuka pada majlis perhimpunan khas yang diadakan di Kelab Sultan Sulaiman Kampung Baru Isnin malam dilihat sebagai pelik dan ganjil. Pengerusi Kelab Penyokong Kerajaan Barisan Nasional Tan Sri Muhammad Syaril Abu Samad berkata Muhyiddin sepatutnya menggunakan saluran yang betul untuk meluahkan sesuatu pandangan atau bantahan terhadap parti. Menurut Syahrir, perbuatan Muhyiddin berucap menggunakan pentas luar dan bukan seperti kebiasaannya pada Perhimpunan Agong UMNO memperlihatkan bahawa ia ditujukan kepada masyarakat terbuka dan bukan hanya terhad kepada ahli UMNO. But it is odd lah. To me it's odd. Why you want to have why you want to replace the occasion of your speech as a deputy president, you want to do it outside again. So when it's done outside, it obviously means that it's not just targeted at UMNO members. It's not also targeted at just pemuda, wanita and putri members. It's a public speech. Syahrir mengulas tindakan timbalan Presiden UMNO itu yang berucap dalam satu perhimpunan khas di Ibu Negara. Perhimpunan itu susulan keputusan Majlis Tertinggi UMNO yang memutuskan Muhyiddin tidak akan berucap merasmikan upacara pembukaan bagi ketiga-tiga sayap pada Perhimpunan Agong Parti akan datang. Sementara keputusan akhir sama ada Muhyiddin dibenar berucap pada sesi penggulungan akan diputuskan mesyuarat khas Majlis Tertinggi UMNO pada 9 Disember ini.